Uh, proses seterusnya ialah implementation and conversion ataupun uh, pelaksanaan dan uh, pertukaran. Jadi dalam pelaksanaan dan pertukaran ni ada pula ada beberapa sub sub phase, ada beberapa proses pula. Jadi pertamanya ialah perlu buat perancangan implementation planning. Okey, rancang sebab di dalam sistem implementation and conversion ada banyak perkara perlu dibuat. Ada perkara-perkara yang perlu dibuat dahulu, ada perkara yang boleh dibuat kemudian, ada perkara yang boleh buat berjalan serentak. Jadi untuk kita koordinat supaya semua berjalan dengan lancar dan maka perlu kita buat pertama ni kita perlu plan dulu rancang implementation. Okey. Selepas implementation planning kita bolehlah uh, menyediakan tapak. Okey jadi menyediakan tapak termasuklah kita uh, memasang uh, network line contohnya. Uh, kita kalau kita nak sediakan satu bilik untuk kita buat pemprosesan yang perlu banyak komputer mungkin kita perlu sediakan dia punya uh, electrical socket kan. Uh, di sini juga bila kita dah install hardware, kita dah pasang komputer, kita perlu test juga hardware kita. Dalam masa yang sama kita dah boleh mula uh, melatih uh, memilih dan melatih pekerja-pekerja yang bakal menggunakan sistem kita akan pilih dan kita akan Uh, latih mereka. Mungkin kita akan pilih trainer, kita akan buat training for trainers. Kita akan latih orang-orang yang bakal pula akan train orang lain. Okay, dua perkara ni boleh berjalan serentak sebab dia not not dependent on each other. Dia tidak memerlukan satu satu sama lain. Jadi kita boleh buat serentak supaya kita dapat jimatkan masa. Um seterusnya ialah uh, test the system. okay Kita uji sambil kita uji sistem, kita boleh complete documentation. Jadi bila kita test the system ni kita uji sekali lah di sini. Uh, kalau di dalam physical design tadi pun kita ada test yang itu kita test the program. Di sini ialah kita test the hardware dan di sini kita test kedua-dua sekali. Okay, kita test the software and the hardware together dan juga kita melibatkan personel yang kita dah latih tadi untuk mereka juga test. Okay, jadi kita akan jadi sebab itu dia berlaku di sinilah. Okay um, kita akan test sistem supaya uh, sistem integrasi sistem itu telah berjaya dilakukan dengan baik dan selepas test sistem dan sistem tersebut berjaya barulah kita akan pergi kepada conversion jadi conversion ni ialah pertukaran pertukaran daripada sistem lama kepada sistem baru iaitu kita dah kita akan hentikan penggunaan sistem lama dan kita akan mula menggunakan sistem baru jadi bentuk-bentuk dokumentasi yang perlu disediakan ada tiga secara umumnya. Pertama ialah development documentation. Jadi ini akan menceritakan tentang kita punya pembinaan kita. Okey. Proses pembinaan sistem iaitu ada system description, copies of output input and file database layouts. Program flowchart, test result, user acceptance form Jadi ini ialah dokumentasi yang kita perlukan Untuk menunjukkan proses pembinaan uh, Proses pembinaan sistem Kemudian operations documentation Operations documentation ni ialah Dokumentasi yang disimpan apabila sistem telah digunakan Okay, jadi dia seperti mungkin dari segi log Dia akan simpan log uh, bila orang access Apa bahagian-bahagian sistem yang orang access Okay. Apa isu yang timbul? Apa error yang berlaku? Jadi yang ini ialah berkaitan ini uh, ini ialah berkaitan dengan se selepas sistem telah mula berfungsi. Yang ini ialah pro, uh, dokumentasi berkaitan dengan proses pembinaan sistem. Dan akhir sekali ialah user documentation. Jadi user documentation ni lebih kepada macam manual lah untuk user rujuk tentang bagaimana mereka boleh gunakan sistem. Jadi boleh jadi dalam bentuk uh, manual boleh jadi dalam uh, training material termasuklah juga uh, dalam bentuk video dan sebagainya. Kemudian dari segi uh, testing tadi kita sebut bahawa uh, program mula-mulanya uh, program tu ataupun software itu akan diuji semasa stage programming dalam programming iaitu di dalam physical design Kemudian akan ada juga uh, hardware testing. Hardware testing ialah semasa kita install uh, hardware uh, di dalam fasa ini juga. Dan selepas kita dah install kedua-duanya dan juga user pun kita telah train, maka kita akan pergi kepada sistem testing. Jadi sistem testing ni pertama pertamanya dengan cara walkthrough. Jadi walkthrough ni ialah macam lebih kepada semakan lah uh, step by step review of procedures mana kita lihat balik semak balik bagaimana mana sistem yang kita telah programkan tu kita semak balik satu persatu apa yang dia sepatutnya buat ok um, kemudian processing test data mana kita kita go to the next step iaitu kita akan masukkan data ok tadi kita yang ni kita lihat dia punya uh, rangka dia apa yang dia sepatutnya buat dan yang ni kita akan masukkan data untuk lihat dia adakah dia berjaya membuat apa yang dia sepatutnya buat jadi kita akan masukkan valid dan juga invalid information data. Kita masukkan data yang betul dan lihat bagaimana dia kendalikan data yang betul dan juga kita akan masukkan data-data yang erroneous supaya kita nak lihat bagaimana cara sistem itu mengendalikan data-data yang erroneous lah. Kemudian kita kita akan buat acceptance test. yang mana kita akan masukkan urus niaga ataupun data-data yang yang real life, real life data. Uh, dan um, kita akan kita akan minta user gunakan uh, user, user akan cuba dan user akan buat catatan setiap data yang mereka masukkan dan mereka akan catat apa yang mereka jangka akan keluar dan mereka akan rekod apa yang sebenarnya keluar dan sekiranya ada masalah mereka akan jot down lah, mereka akan tulis bahawa ok patutnya ini keluar tetapi yang ini yang keluar uh, jadi dia dapat dokum, uh, user akan dokumenkan apa-apa yang tak betul dan juga apa yang betul daripada sistem kemudian dokumen ini ataupun um, user acceptance um, dokumen ini akan digunakan uh, untuk akhirnya kita buat keputusan sama ada sistem ini kita dah anggap sebagai berjaya dibangunkan ataupun masih lagi banyak isu yang perlu diperbaiki sebelum dia dapat digunakan sepenuhnya Semasa conversion akan uh, ada beberapa jenis conversion. Jadi saya beritahu tadi bahawa conversion ialah pertukaran uh, daripada sistem lama kepada sistem baru. Jadi bila kita gunakan setakat mana kita akan gunakan sistem lama dan bilakah kita akan kita akan berpindah kepada sistem baru. Jadi ada beberapa beberapa kaedah di sini. Uh, kaedah pertama ialah kaedah uh, direct. Jadi kaedah direct ni ialah katakan katakan kita ada satu kita ada ini adalah timeline kita ini pada pada satu hari bulan Januari sebelum satu hari bulan Januari kita menggunakan sistem lama okey ini ialah sistem lama kemudian selepas satu Januari kita pun berhenti guna sistem lama dan kita akan gunakan sistem yang kita akan gunakan yang baru jadi yang ini dipanggil direct conversion jadi direct conversion ni dia adalah cepat kan. Ah uh, maknanya pada satu hari, hari sebelum ni kita guna sistem lama, esok terus kita gunakan sistem baru. Dia adalah quick, cepat, uh, ringkas, kos uh, ni yang yang rendah. Kan. Uh. Tetapi dia ada risiko dia. Risiko ni ialah kalau lah kita dah guna, kita dah berhentikan pada 1 Januari, kemudian bila kita semak balik pada uh, 1 Jun, kita dapati bahawa bahawa sebenarnya yang yang sistem baru ni uh, tak betul ada ada masalah besar semua data-data yang kita key in dalam sistem baru semuanya rosak semuanya tak uh, hilang jadi apa yang kesannya ialah kita telah satu satu setengah tahun punya data kita telah kehilangan ha uh, jadi bila setengah tahun punya data kehilangan bila kita nak resume kita punya operasi akan akan menimbulkan masalah yang besar. Okay, jadi kaedah direct ini uh, dia ada mempunyai risiko yang risiko yang tinggilah. Kaedah yang kedua ialah kaedah parallel. Okey kaedah selari yang mana operates di old and new system simultaneously for a period. Yang mana di kita akan gunakan uh, sistem baru dan sistem lama uh, secara uh, secara selari untuk tempoh-tempoh yang tertentu. ok Mungkin a uh, dalam kes ni mungkin kita akan a uh, gunakan uh, pada satu kita decide pada 1 Januari, uh, 1 Januari kita akan gunakan sistem baru. Ah uh, tetapi kita untuk tempoh untuk tempoh 6 bulan sehingga 1 1 Jun kita akan kita akan kita masih menggunakan sistem lama. Okey. Jadi sebab kita membuat jangkaan bahawa kalau apa-apa masalah akan timbul berkenaan sistem baru, kita akan dapat detect dalam tempoh 6 bulan ini. Jadi katakan kita dah gunakan sistem lama sehingga 1 Jun dan kita menggunakan sistem baru mulai 1 Januari. Dan tiba-tiba katakan pertengahan jalan kita dapati bahawa sistem baru ni ada ada masalah. Okey, sistem baru ada masalah maka pada 1 Jun kita decide untuk kita hentikan sistem sistem baru dan kita decide untuk teruskan sistem lama dan oleh kerana sistem baru telah jalan selari dengan sistem lama untuk tempoh 6 bulan maknanya kalau kita kehilangan data dalam sistem baru tapi kita masih ada data yang sama di dalam sistem yang lama jadi kita punya operasi kita tak terganggu pada 1 Jun operasi kita masih boleh berjalan sebab data kita masih ada walaupun sistem baru kita uh, rosak jadi ini jauh apa ni lebih selamat lah parallel ni lebih selamat daripada kaedah yang direct ni. Okey, dia dapat menangani risiko tetapi uh, sebaliknya dia adalah memakan kos yang belanja yang tinggilah antara lain disebabkan oleh ketika ketika transisi ni kan, dalam tempoh 6 bulan ni ketika dua-dua sistem ini bergerak maka pekerja yang buat yang gunakan sistem ni dia terpaksa buat kerja dua kalilah mungkin okay, mungkin dalam tempoh kalau digunakan sistem lama dia dia buat kerja 8 jam tetapi bila dia guna guna sistem lama pun di tempat saya gunakan sistem baru pun di tempat saya gunakan mungkin daripada 8 jam dia jadi 12 jam 8, 16 jam dalam satu hari di tempat kerja sebab kerja dia bertambah dari jadi double sebab dia kena gunakan dua sistem jadi boleh akan menyebabkan stres kepada pekerja akan menyebabkan cost overtime jadi dia ada kos yang berlebihan lah untuk kalau kita gunakan kaedah uh, parallel. Sesungguhnya kaedah kaedah yang lain lagi boleh digunakan ialah phase in, iaitu gradually replaces elements of the old AIS with the new one. Iaitu kita menggantikan sistem uh, secara sikit-sikit bahagian-bahagian tertentu. Okay, Jadi kan kita pada uh, kita akan pindah uh, pada 1 Januari. Pada 1 Januari, kita akan buat perpindahan kepada sistem baru. Tetapi kita akan uh, pindah bahagian-bahagian tertentu. Jadi contohnya, daripada sekarang, daripada sebelum ini sehingga ke 1 Januari, kita akan gunakan uh, sistem lama uh, all, all Old. Iaitu kita akan gunakan semua bahagian dalam sistem lama. Pada 1 Januari, kita akan mula menggunakan satu bahagian daripada sistem sistem baru mungkin kita akan buat uh, GL dulu ok, general ledger general ledger of new one ok kita general ledger kita akan buat kita akan gunakan dalam tempoh seta, sebulan um, untuk sistem baru dan untuk sa, selepas 1 Januari kita akan gunakan sistem lama masih kita gunakan all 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 uh, uh, except eh uh, SAP GL. Maknanya GL bahagian GL kita akan gunakan sistem sistem lama, sistem baru. Tetapi untuk bahagian-bahagian lain semua kita masih menggunakan sistem lama. maknanya kita punya sales, sales function kita kita gunakan sistem lama, kita punya purchasing, kita punya payroll kita masih gunakan sistem lama, cuma GL saja. Jadi maknanya dan GL ni pun biasanya biasanya dia um, data yang bila kita nak buat dia punya accounting accounting part lah kan Maksudnya kita tak mengganggu urus niaga sistem lain masih meng, uh, untuk urus niaga berlaku kita masih menggunakan sistem sistem-sistem bahagian-bahagian uh, yang sedia ada bahagian yang lama tapi untuk kita buat dia punya accounting record saja yang kita gunakan GL jadi kalaulah dalam tempoh satu bulan ni kita dapati GL kita tak work tapi sekurang-kurangnya kita masih ada raw data dalam kita punya sub sistem lain. Mana maknanya urusan yang kejualan masih lagi kita, kita memang kita ada dalam dalam sistem lama uh, di dalam uh, purchasing kita ada dalam sistem lama. Mungkin okay, kita lihat kalau setelah satu bulan GL GL okey. Maknanya selepas itu kita akan continue gunakan GL new dan juga mungkin kita akan start gunakan sistem sales. Okey sales pun kita gunakan new. Jadi mungkin selepas selepas ini kan ini katakan 1 March 1 March ni kita akan gunakan sistem lama all except uh, GL and sale. Okey. 2 ni GL and sale kita akan gunakan sistem uh, sistem baru selain daripada tu modul-modul lain kita akan gunakan sistem lama. Jadi kita ambil sikit-sikit. Kan. -sikit. Itu ialah phase in punya approach okey jadi maknanya kita kita tukar kita tukar bahagian yang tak kritikal dahulu kan untuk uh, untuk kita memastikan bahawa sistem baru tu berfungsi dengan baik barulah kita kalau yang tak barulah kita berpindah sikit-sikit yang yang lebih kritikal pula okey sehinggalah sampai satu ketika mana dah kita dah convert semua benda dah semua dah kita gunakan sistem baru dan kita telah tinggalkan sistem lama jadi yang ini adalah satu satu kaedah untuk kita mengurangkan uh, risiko. Ini yang bahagi, uh, kaedah yang keempat ialah pilot. Okay. Jadi dalam kaedah pilot ini, um, dalam kaedah pilot ini, ini ialah kita um, me, dalam kaedah pilot ini, ini ialah kita akan meminta salah satu daripada cawangan organisasi kita untuk laksanakan sistem dahulu. Jadi katakan kita ada cawangan di setiap negeri. Kita ada 13 negeri, kita ada uh, setiap setiap negeri kita ada cawangan dan kita kita pun nak roll out uh, sistem baru ni. Maka kita pilih cawangan Perlis sebab Perlis uh, uh, populasinya uh, lebih kecil daripada negeri lain dan uh, urus niaga tak banyak jadi maknanya kita boleh jadikan tu sebagai kita punya test bed sebagai tempat untuk kita buat ujian jadi kita minta cawangan perlis yang gunakan dulu sistem jadi maknanya kalaulah berlaku apa-apa masalah pada sistem setakat data negeri perlis saja yang kita akan kehilangan tetapi lagi 12 negeri kita intact uh, dan data perlis pun um, taklah begitu banyak kerana urus niaga tak banyak maka dia punya impact dia dapat kita kawal once erm um, apa ni kita lihat perlis ok setelah beberapa bulan mula barulah kita pindah okey mungkin kita pergi pada next uh, negeri yang terdekat iaitu kedah pula okey jadi kedah pula mula-mula implement jadi satu lagi kebaikan ni ialah negeri yang mana kita ataupun cawangan yang mula-mula implement ni kita boleh jadikan sebagai tempat untuk latihan jadi contohnya uh, pada bulan Januari kita dah implement di perlis dan se, sepanjang 3 bulan kita dapati bahawa uh, Perlis tak ada masalah. Jadi sebelum kita implement di Kedah, kita akan hantar pekerja-pekerja kita di Kedah untuk pergi training di Perlis. Mereka akan pergi attach di Perlis mungkin, mungkin untuk 2 bulan dan eh, 2, 2 minggu untuk mereka belajar sambil menggunakan sistem secara real, secara real life. Okey. Secara hands on dan mereka ni apabila mereka pulang daripada Perlis setelah beberapa minggu maka mereka pun uh, sudah bersedia untuk menggunakan sistem baru di cawangan mereka sendiri jadi ia adalah satu cara untuk kita contain kalau ada masalah kita boleh contain the problem the issues uh, dan dalam masa yang sama kita boleh jadikan sebagai uh, real time ataupun kita boleh jadikan sebagai tempat yang sesuai untuk kita latih pekerja lain untuk menggunakan sistem